Selamat ke kalau taruh atas air? Selamat ke kalau taruh atas air? Main kat darat je lah. Main kat darat je lah. Dah tentu selamat punya. Dah tentu selamat punya. Lah, kalau macam tu bukan kapal namanya. Lah, kalau macam tu bukan kapal namanya. Tak nak lah naik kapal korang. Tak nak lah naik kapal korang. Izzy jangan naik. Biar saya naik. Izzy jangan naik. Biar saya naik. Nah, dayung dia. Nah, dayung dia. Oh, penyapu. Oh, penyapu. Bolehlah, bolehlah. Bolehlah, bolehlah. Sedia janji. Sedia janji. Ayoy, Captain. Mula. Ayoy, Captain. Mula. Kapal tak gerak pun. Habuk je lebih. Kapal tak gerak pun. Habuk je lebih. Seronoknya buat sepak. Seronoknya buat sepak. Nanti kita orang sapu balik. Nanti kita orang sapu balik. Yakah? Yalah tu. Yakah? Yalah tu.